harga dia mampu milik. Okey, ni selepas dia buka, tadi dia dah di vacuum kan, bila kita buka dia hilang vacuum tu. Okey, dah tiang keselesaan. Owner tolong bagi. Gila. Kekal jadi macam biasa. Tak ada kemik-kemik. Tak ada rosak. Baru lepas kena empat. Berada tadi berat dekat 200. Okey lagi. Okey, dah tiang keselesaan. Owner tolong bagi. Oh, you touch my tra-la-la.